Umar itu bilang, siapa orang yang ziarah ke Tarim akan merubah apa? Merubah tembaga. Merubah tembaga itu menjadi emas, para hadirin. Coba, karena pendidikan daripada kota Tarim. Bahkan sampean kalau ke Tarim itu jangan belajar, nggak usah belajar, jaga hati saja, Pak. Dikatakan oleh Syekh Abdurrahman As-Saggaf, syawari utarim syaikhu man la syaikholah. Ya, gang-gang, jalanan-jalanan di kota Tarim itu adalah guru bagi mereka yang tidak punya guru, para hadirin. Ya, bahkan di dalam kalam salaf dikatakan Habib Ali bin Syahab itu Ainul Tarim, itu beliau tidak pernah keluar sama sekali dari kota Tarim, nggak pernah keluar. Hatta haji dan umroh nggak pernah. Tidak pernah sama sekali beliau. Ya, beliau keluar dari kota Tarim dua hal saja, ziarah Nabi Hud dan hadrahnya Habib Ahmad bin Zaini Hautah, itu aja. Bahkan haji dan umroh enggak. Ketika ditanya, Habib, kenapa engkau enggak haji, enggak umroh? Beliau mengatakan, ana asyum raihatan nabi inda ziarah Al-Faqih Al-Muqaddam. Aku cium baunya Rasulullah setiap hari Nabi itu di magamnya Al-Faqih Al-Muqaddam. Ya, katakannya oleh ahli syair, baladun toba maskanuha walaha rabbur rahim, faida sa'alat al-falasifatu yagul jannatu dunia Tarim. Ya, surganya dunia itu Tarim, para walaupun bangunannya itu tanah. Yang belum berangkat ke Tarim semoga bisa ziarah. Sangat cintakan satu tempat sampai haji dan umrah pun hang tak mau pergi. Ini dah lain macam. Bahkan dalam video tu, tukang ceramah ni siap sebut kenyataan Habib Ali bin Syahab bahawa dia tak pergi haji dan umrah adalah kerana sudah dapat bau wangian Rasulullah di makam Al-Faqih Al-Muqaddam di Tarim. Kenyataan ini ada banyak masalah. Sahabat-sahabat, tuntutan pergi haji ni adalah tuntutan yang besar dalam Islam. Jadi tak boleh jadikan sebab kita dapat bau Rasulullah dekat perkampungan kita, kita dah tak wajib pergi haji. Tak boleh jadikan itu sebagai sebab. Mengingkari haji boleh jadi kufur dan ia termasuk dalam dosa besar. Mengingkari Al-Quran, mengingkari suruhan-suruhan yang ada dalam hadis. Ia menyebabkan orang itu perlu bertaubat jika dia beranggapan haji sudah tidak wajib kepada dia kerana telah bau wangian Rasulullah di Tarim. Yang tu bahaya, sangat-sangat bahaya. Jangan dibiarkan panglipur lara agama ini, pengkhianat agama ini terus menerus menjauhkan kita daripada agama. Sebab Hadramaut itu tempatnya orang Yahudi. Makanya zamannya Rasulullah, Hadramaut itu masih belum termasuk Yaman. Zamannya Rasulullah, Hadramaut dan Tarim, daerahnya Habib, itu masih belum termasuk Yaman. Hadramaut dengan Tarim dimasukkan ke Yaman itu abad ke-19. Jadi kalau Kanjeng Nabi donga, moga-moga Gusti Allah barokah ke Yaman, artinya bukan Hadramaut, karena zamannya Rasulullah Hadramaut dan Tarim bukan Yaman. Jadi Ki Habib aja lok dalil kaya kowe, ora bener ya. Paham? Umar itu bilang, siapa orang yang ziarah ke Tarim akan merubah apa? Merubah tembaga. Merubah tembaga itu menjadi emas, para hadirin. Coba, karena pendidikan daripada kota Tarim. Bahkan sampean kalau ke Tarim itu jangan belajar, nggak usah belajar, jaga hati saja, Pak. Dikatakan oleh Syekh Abdurrahman As-Saggaf, syawari utarim syaikhu man la syaikholah. Ya, gang-gang, jalanan-jalanan di kota Tarim itu adalah guru bagi mereka yang tidak punya guru, para hadirin. Ya, bahkan di dalam kalam salaf dikatakan Habib Ali bin Syahab itu Ainul Tarim, itu beliau tidak pernah keluar sama sekali dari kota Tarim, nggak pernah keluar. Hatta haji dan umroh nggak pernah. Tidak pernah sama sekali beliau. Ya. Beliau keluar dari kota Tarim dua hal saja, ziarah Nabi Hud dan hadrahnya Habib Ahmad bin Zaini Hautah, itu aja. Bahkan haji dan umroh enggak. Ketika ditanya, Habib, kenapa engkau nggak haji, nggak umroh? Beliau mengatakan, ana asyum raihatan nabi inda ziarah Al-Faqih Al-Muqaddam. Aku cium baunya Rasulullah setiap hari Nabi itu di magamnya Al-Faqih Al-Muqaddam. Ya, katakannya oleh ahli syair, baladun toba maskanuha walaha rabbur rahim, faida sa'alat al-falasifatu yagul jannatu dunia Tarim. Ya, surganya dunia itu Tarim, para walaupun bangunannya itu tanah. Yang belum berangkat ke Tarim semoga bisa ziarah. Ada nama Pak Habib Ali bin Syahab yang dikutip. Demikian juga nama Habib Umar bin Hafiz serta Syekh Abdurrahman As-Saggaf pun begitu. Ini adalah riwayat mulut ke mulut, mouth to mouth, yang boleh jadi benar, yang boleh jadi tidak benar. Mungkin hearsay saja. Saya berharap, saya sangat-sangat berharap kenyataan terhadap Pak Habib Ali bin Syahab itu tak benar kerana ia menyanggahi syariah, ataupun ia adalah kenyataan yang tak lengkap lalu memerlukan pelengkapan lengkap tetapi tidak disebutkan oleh tukang ceramah ataupun si penceramah tadi. Ataupun penceramah dia salah faham dengan kenyataan daripada Pak Habib. Semua ni boleh jadi dan ia adalah sangkaan baik kita kepada sesama Muslim, husnuzan. Sebab memang ada laluan untuk kita bersangka baik dalam bab ni. Pun begitu, isu viral yang dapat mengelirukan masyarakat ini perlu dijelaskan supaya akhirnya masyarakat tak terpengaruh dengan kefahaman yang salah yang sudah tersebar. Seterusnya sahabat-sahabat, kita pergi kepada point. Awak nak kata pisuka kat Tarim ke, dekat Perlis ke, kat Selangor ke, kat Keluang ke, dekat Korea ke, Gunung Jerai ke, tak ada masalah. Mungkin ada nilai-nilai istimewa yang ada pada tempat berkenaan tapi tak ada kat tempat yang lain, sehingga ia menarik hati anda dan membuatkan anda sangat cintakan tempat berkenaan. Itu tak ada masalah, tak jadi masalah apa-apa pun. Mungkin anda cukup suka dan cinta kepada kota Tarim di Yaman kerana ia menghimpunkan anak cucu cicit Nabi SAW, tak ada masalah, no issue. Atau kat situ ada kota menuntut ilmu, tak ada masalah. Cuma perkataan yang disebutkan di dalam video tadi, dia kata tak payah pergi mengaji, hanya lalu saja di kawasan perumahan di Tarim tu, yang tu agak boleh dibincangkan lagi lah. Mungkin kita boleh faham dengan lebih lanjut lagi berkaitan tentang kenyataan. Mencintai sesuatu tidak boleh menyebabkan kita melampau. Sangat cintakan satu tempat sampai haji dan umrah pun hang tak mau pergi, ini dah lain macam. Bahkan dalam video tu, tukang ceramah ni siap sebut kenyataan Habib Ali bin Syahab bahawa dia tak pergi haji dan umrah adalah kerana sudah dapat bau wangian Rasulullah di makam Al-Faqih Al-Muqaddam di Tarim. Kenyataan ini ada banyak masalah. Sahabat-sahabat, tuntutan pergi haji ni adalah tuntutan yang besar dalam Islam. Jadi tak boleh jadikan sebab kita dapat bau Rasulullah dekat perkampungan kita, kita dah tak wajib pergi haji. Tak boleh jadikan itu sebagai sebab. Kalau ada masalah lain, kewangan ada masalah ke, kesukaran pergerakan ada masalah ke, nama tak naik-naik ke, atau seumpama dengannya, maka tak ada masalah sebab ada halangan. Ia dianggap sebagai satu keuzuran yang diringankan syarak. Az-Zuhaili dalam kitab dia Tafsir Al-Munir, dia sebutkan fal hajj fariidatun ala kulli muslim ma lam yujad mani'un min rusul ila al-haram. Haji adalah kefarduan, maksudnya menjadi tanggungjawab untuk mengerjakannya bagi semua umat Islam selagi mana dia tidak mempunyai sebarang penghalang untuk pergi ke tanah suci. Anda boleh rujuk kenyataan ini di dalam kitab Tafsir Al-Munir oleh Az-Zuhaili rahimahullah, juzuk yang keempat muka surat 14. Tetapi kalau alasan dia adalah bau Rasulullah, maka ia tak valid. Apatah lagi kita pergi haji dan pergi umrah bukan untuk ziarah makam Nabi atau nak pergi jumpa Nabi. Walaupun mungkin nak pergi ziarah makam Nabi itu sebahagian daripada kemahuan kita dan sering jemaah lakukan, tetapi itu bukanlah kewajipan haji dan umrah. Kita nak tunaikan ibadah haji yang menjadi salah satu daripada 5 rukun Islam. Kalau nak ziarah makam Nabi, yang tu nama dia kena ziarah di Madinah, bukan pergi Mekah. Haji dan umrah ni orang buat kat Mekah, bukan orang buat kat Madinah. Kalau kat Madinah, yang tu kita sebut ziarah, bukan sebut umrah dan haji. Kat Mekah pun bukan semua tempat hang boleh buat haji. Dekat tanah suci saja, dekat Al-Haram saja, tempat lain tak boleh. Allah Ta'ala sebut walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah mewajibkan manusia mengerjakan ibadat haji dengan mengunjungi Baitullah, iaitu sesiapa yang mampu sampai kepadanya. Dan sesiapa yang kufur, ingkar terhadap kewajipan ibadat haji itu, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya tidak berhajatkan sesuatu pun daripada sekalian makhluk. Anda boleh rujuk dalam surah Ali Imran ayat 97. Mengingkari haji boleh jadi kufur dan ia termasuk dalam dosa besar. Mengingkari Al-Quran, mengingkari suruhan-suruhan yang ada dalam hadis. Ia menyebabkan orang itu perlu bertaubat jika dia beranggapan haji sudah tidak wajib kepada dia kerana telah bau wangian Rasulullah di Tarim. Yang tu bahaya, sangat-sangat bahaya. Apatah lagi video seperti ini akan membuatkan sebahagian orang dia faham secara salah terhadap agama ini, sehingga akhirnya mereka akan lebih mengutamakan ke Tarim berbanding pergi haji dan umrah di Mekah. Boleh jadi lagi makam Al-Faqih Al-Muqaddam di Tarim akan lebih dimuliakan berbanding Mekah dan Madinah. Sebab hampi Mekah pun hang tak dapat bau Rasulullah, hampi Madinah pun hang tak dapat bau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Rasulullah telah wafat. Tapi kata Habib dia dapat bau Rasulullah kat makam Al-Faqih Al-Muqaddam di Tarim, maka orang-orang akan mencari-cari mencari tempat yang boleh bau Rasulullah walaupun ia tidak ada keperluan. Dekat Mekah, dekat Madinah tu bukan bau Rasulullah. Dekat Mekah dan Madinah tu adalah bau bukhar. Tapi yang menariknya dekat makam Al-Faqih Al-Muqaddam siap dapat bau lagi. Lagi ganah. Sahabat-sahabat, ini adalah merosakkan agama kita. Jangan dibiarkan panglipur lara agama ini, pengkhianat-pengkhianat agama ini terus-menerus menjauhkan kita daripada agama. Ingat pesan Nabi SAW dalam hadis yang sahih riwayat Imam Ahmad, "Man ya'ish minkum yara ba'di ikhtilafan kathira, fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin wa'addu 'alayha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa inna kulla bid'atin dhalalah." Sesiapa yang hidup selepas aku ini, selepas Nabi meninggal dunia, dia akan melihat pelbagai perselisihan. Oleh itu, hendaklah kamu berpegang kepada sunnah aku serta sunnah pengganti-pengganti aku yang cerdik lagi mendapat petunjuk, khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin. Gigitlah ia dengan gigi garham kamu. Di samping itu, berhati-hatilah dengan perkara baru, kerana setiap perkara baru itu adalah bid'ah. Setiap bid'ah itu pula menuju kepada kesesatan. Hadis ini sahih riwayat Imam Ahmad di dalam Muslim. Kalau kita tak kata ini adalah satu bid'ah, kalau kita tak kata kefahaman ini satu bid'ah, kenyataan ini tak satu bid'ah, kita nak kata apa lagi? Nak kata ia sunnah? Yang nak kata sunnah pergi ke Tarim, nak kata sunnah tak pergi haji dan umrah sebab bau Rasulullah? Mustahil. Sunnahnya adalah berbalik kepada apa yang menjadi sunnah pada zaman Nabi. Apa yang menjadi agama pada zaman Nabi, ia menjadi agama pada zaman kita. Apa yang tidak menjadi agama pada zaman Nabi, tidak menjadi agama pada zaman kita.